Saya mulakan dengan firman Allah Subhanahu Wa yang bermaksud dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah dengan dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya nescaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar dari segala perkara yang menyusahkannya serta memberinya rezeki dari jalan yang tidak terlintas di hatinya dan sesiapa yang bertawakal yakni berserah diri sepenuhnya kepada Allah maka cukuplah Allah baginya untuk menolong dan menyelamatkannya sesungguhnya Allah tetap melakukan sesuatu perkara yang dikehendakinya Sungguh Allah telah menentukan kadar dan masa bagi berlakunya yang tiap-tiap sesuatu. Surah at talaq ayat 2 hingga 3. Tuan dan Pertua, terlebih dahulu saya mewakili ibu ayah dan uh, adik kakak di kawasan Parlimen Bacuk. Menzahirkan solidariti dan kebersamaan terhadap saudara kami di bumi Palestin, khususnya di wilayah Gaza yang terkepung. Sesungguhnya perjuangan untuk membebaskan Palestin amat dekat di hati rakyat Malaysia, termasuklah di Bacok seawal perjuangan yang dibawa oleh ahli parlimen bacuk yang pertama almarhum profesor Zulkifli bin Muhammad mantan timbalan yang dia pertua PAS secara lantang telah mendesak di parlimen ketika itu supaya kerajaan persekutuan tanah melayu tidak mengiktiraf kewujudan negara haram Israel walaupun penubuhannya telah diluluskan melalui resolusi 181 pertubuhan bangsa-bangsa bersatu sesungguhnya pengorbanan dan daya juang yang tinggi beserta strategi diplomasi dan evokasi mutakhir ini telah membuka mata dunia dan pastinya akan membuka lembaran baru kepada seluruh rakyat warga Palestin untuk mengecap nikmat kemerdekaan seterusnya hidup dengan aman di negara Palestin yang berdaulat dan merdeka insya-Allah. Palestin perjuangan tidak bernoktah, sokongan tidak bermusim. Tuan yang dipertua berbalik pada belanjawan 2026 yang bertemakan belanjawan rakyat dibentangkan dalam suasana politik dan ekonomi yang mencabar. Dalam keadaan kerajaan Putrajaya berdepan dilema untuk mengekalkan disiplin fiskal dan tanggungjawab menjana pertumbuhan di samping keutamaan untuk meringankan beban hidup rakyat. Justru yang akan menilai dan menghakimi kejayaan dan keberhasilan sesebuah belanjawan bukanlah pakar ekonomi dan para birokrat tetapi adalah rakyat. Pakcik yang masih menunggu lama di hospital dan klinik kerajaan. Makcik yang apabila ke pasar berkira-kira untuk membayar harga ikan dan sayuran. Petani, penternak dan nelayan yang masih menunggu pemberian insentif dan bantuan. Anak muda dan graduan yang masih tercari-cari peluang pekerjaan. Dan ibu bapa yang gusar akan keselamatan anak-anak di sekolah kerajaan. Sebelum ini, Sri Petua, kes di Sabah. Hari ini kita dipertayang, dipertontonkan dengan kes di Melaka sangat menyayat hati dan sangat menjijikkan jauh daripada nilai keramah insaniah yang cuba diterapkan oleh menteri dan juga kerajaan tuan yang berkata kekangan fiskal dan keperluan uh, menyusun kembali ekonomi secara umumnya kerajaan dilihat meneruskan langkah berhemat ke arah pengukuhan fiskal secara berperingkat dengan unjuran defisit fiskal 3.5% pada KDNK selaras dengan sasaran 3.0% yang yang ditetapkan di bawah akta kewangan awam dan tanggungjawab fiskal. Sejumlah 338.2 bilion ringgit diperuntukkan untuk belanja mengurus, manakala 81 bilion ringgit diperuntukkan untuk belanja pembangunan iaitu DE. Dana JLC dan JLIC yang dimasukkan sekali itu di luar skop perbahasan kita pada hari ini. Bagi, tahun 2026, ekonomi Malaysia diunjur berkembang lebih rendah antara 4.0 hingga 4.5% sesulan ketentuan ekonomi dunia yang berterusan. Namun dengan strategi peningkatan hasil yang terhad, kerajaan berdepan dengan struktur belanjawan yang tepu dan kaku yang menghadkan perbelanjaan pembangunan. DE, perbelanjaan pembangunan kekal pada kadar 81 bilion iaitu kurang daripada 4% kepada KDNK. Sebahagian besarnya terikat dengan projek-projek sedia ada seperti ECRL, LRT3, projek RTS Link dan Lebuh Raya Penbonyo. Hal ini menghadkan Kupayaan fiskal bagi pelaburan baharu berimpak tinggi di bawah RMK 13. Kedudukan hutang negara juga kekal tinggi meninggalkan hanya sedikit penampan fiskal terhadap kejutan di masa hadapan. Langkah seperti menstruktur semula perbelanjaan, mengurangkan keterisan serta penglibatan GLC dan GLIC dalam program awam masih merupakan penyumbang lemah terhadap penampan fiskal berbanding langkah penjanaan hasil yang amat diperlukan. Tuan yang pertua saya beralih kepada isu golongan M40 yang berdepan dengan kewangan lebih uh, hebat berbanding B40. Kemampuan golongan berpendapatan sederhana M40 untuk menyimpan semakin merosot sekaligus meletakkan kumpulan itu dalam kedudukan lebih rentan berbanding golongan berpendapatan rendah B40 demikian menurut tinjauan celik kewangan Malaysia 2025 oleh Ringgit Plus. Kajian selidik ini mendedahkan tangsi Pertua, hanya 23% responden M40 mampu menyimpan antara 1000 hingga 1500 bulan. manakala mereka yang menyimpan kurang daripada RM500 melonjak daripada 39% kepada 31% pada tahun yang lalu. Kajian Bank Negara Malaysia turut mengesahkan fenomena ini. Dilaporkan hanya 58% rakyat Malaysia yang aktif membuat simpanan. Untuk masa depan, manakala sebahagian besar masih tak mampu berdepan kecemasan keuangan bernilai RM1,000. Cabaran lain yang turut disentuh termasuklah transformasi digital yang mengubah cara rakyat berbelanja daripada e-wallet e e-dompet ke kepada skim beli sekarang bayar kemudian BNPL yang hadir dengan risiko pembelian tidak BMA dan kes penipuan atas talian. Malaysia juga bakal berdepan status negara menua dalam tempoh sedekat yang akan datang dengan peratusan warga emas yang semakin meningkat namun tahap persediaan kewangan masih jauh ketinggalan apabila hanya 36% pencarum KWSP mencapai penanda asas simpanan persaraan. Justru perancangan persaraan pembiayaan kesihatan melindungi warga emas daripada penipuan atas talian ini semua ini menuntut tindakan tegas untuk menjamin kesejahteraan kewangan rakyat pada masa hadapan. Tuan dan Pertua, agenda membasmi kemiskinan. Adalah usaha kolektif dan tidak boleh dipikul oleh kerajaan semata-mata Sebaliknya, usaha tersebut menuntut kerjasama erat kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, Baitul Mal, badan korporat, NGO dan individu prihatin Pengukuran kemiskinan tradisional yang hanya menilai tahap pendapatan Tidak lagi mencerminkan realiti sebenar hidup rakyat Di Malaysia, secara tradisinya, kemiskinan diukur dalam satu dimensi Iaitu menggunakan pendapatan garis kemiskinan, PGK Berdasarkan survei pendapatan dan perbanjakan isu rumah 2024 Nilai PJK nasional terbaru pada RM2,705 Parah miskin tegar ditetapkan pada RM1,236 Manakala kemiskinan relatif melibatkan jurang perbandingan antara isu rumah miskin dan juga masyarakat setempat Ada pun kemiskinan pelbagai dimensi pula menggabungkan pelbagai aspek termasuk kesihatan, pendidikan antara hidup dan akses kepada kemudahan asas Sekaligus memberikan gambaran yang lebih tepat tentang kesejahteraan sebenar rakyat. Puan Speaker, sebagai salah satu strategi untuk memerangi kemiskinan, program latihan berdasarkan indeks kemiskinan pelbagai dimensi, MPI, harus dibangunkan untuk memberikan pengetahuan yang lengkap kepada agensi pelaksana di lapangan, termasuklah organisasi dan individu yang terlibat bagi memahami dan menangani kerumitan kemiskinan yang melangkaui langkah berasaskan pendapatan semata-mata. Khusus untuk bacok, kami bersedia dengan lapang tangannya menyambut segala program kerjasama untuk meneruskan program pembasmian kemiskinan yang telah pun dijalankan sebelum ini. Saya bacuk mengharapkan pelibatan lebih ramai ketua isi rumah ibu tunggal golongan belia agar dapat keluar daripada belenggu kemiskinan. Tuan dan tua, Program Bantuan Tunai dan mobil, Mobilisasi mobiliti Sosial. Bantuan tunai seperti STR dan SARA, dahulunya BRIM, BSH, BPN dan BKM sememangnya penting bagi meringankan beban hidup rakyat berpendapatan rendah. Namun persoalannya adakah dasar ini benar-benar memperkukuh mobiliti sosial rakyat atau sekadar menjadi alat melegakan kesusahan sementara. Matlamat sebenar bantuan tunai bukan sekadar menyara hidup tetapi hendaklah mampu mengubah taraf kehidupan yang disebut mobiliti sosial. Mengambil inspirasi daripada sistem zakat dalam Islam iaitu memberikan zakat kepada orang miskin supaya dapat keluar daripada kepompong kemiskinan dan dapat mengubah daripada penerima zakat kepada pembayar zakat. Perlu dipahami, bantuan yang disalurkan tanpa penyasaran teliti bukan saja tidak efisien, malah berisiko mengalihkan sumber daripada kumpulan yang lebih memerlukan. Kajian Khazanah Research Institute membuktikan bahawa bantuan tunai hanya berkesan apabila direka dengan baik, disasar tepat dan dipantau rapi. Namun sistem bantuan negara kini, kini masih terpecah antara pelbagai agensi dan cenderung bersifat reaktif. Oleh itu dasar bantuan tunai mesti diiringi strategi keluar exit strategi dengan izin yang berperingkat menghubungkan penerima dengan latihan kemahiran, peluang pekerjaan dan pengawalan kos terhidup hidup yang lebih uh, menyeluruh. Poin kedua mengukuhkan kerjasama negeri dan persekutuan. Pelaksanaan belanjawan 2026 hanya akan berjaya jika wujud kerjasama erat antara kerajaan, persekutuan dan kerajaan negeri. Dalam sistem federalisme, kecekapan pelaksanaan dasar bergantung kepada sejauh mana negeri diberikan ruang merancang dan menilai pembangunan di negeri di daerah, di daerah masing-masing. Pertama dalam aspek perkongsian hasil. Sudah tiba masanya diwujudkan formula tetap yang mengiktiraf sumbangan ekonomi negeri-negeri pengeluar sumber seperti Sabah, Sarawak, Kelantan dan Terengganu. Di samping mengiktiraf peranan negeri-negeri maju Selangor, Johor, Pulau Pinang yang lebih terhadapan dan aspek perkongsian kutipan cukai. Kedua dari segi pembangunan wilayah, projek di bawah Belanjawan 2026 dan juga RMK 13 mesti berpaksikan keperluan sebenar negeri dengan penyelesaian rapi antara EPU, MOF dan juga UPEN. Ketiga dalam aspek pelaburan. Negeri juga perlu diberikan kuasa rundingan lebih fleksibel untuk menarik pelabur strategik di sektor pertanian, pelancongan dan industri halal melalui model perkongsian pelaburan bersama persekutuan dan juga JLC tempatan. Pendekatan ini bukan sahaja adil tetapi memperkukuh rasa memiliki terhadap pembangunan nasional. Puan pertua bagi Negeri Kelantan, isu utama bukan hanya jumlah peruntukan tetapi mekanisme pelaksanaan dan ketelusan projek. Banyak projek pembangunan persekutuan tertangguh kerana kelewatan proses teknikal antara agensi persekutuan dan negeri terbaharu projek LPT 3. Kawan-kawan kata projek LPT 3 ni lebuh raya pantai timur. Ini sampai Pahang, Terengganu, Kelantan. Sekarang ni hanya di Pahang dan Terengganu, tak sampai Kelantan lagi. Jadi kawan-kawan kata boleh panggil lebuh raya Pahang Terengganu saja kalau tak sampai ke negeri Kelantan. Di samping prestasi kontraktor dan kelewatan projek yang ketara. Semalam saya ikuti Bengkel bajet bersama kerajaan negeri Kelantan BBSK dan juga yang amat, amat menteri besar Ada pengaduan tentang Ini saya akan sentuh secara Lebih detail dalam peringkat jatah kuasa Ada penjawatan jurutera jajahan Kelantan panggil JJ Di negeri lain panggil JD Jurutera daerah yang masih kosong Menyebabkan sekaligus menjejaskan Proses pemantauan projek kerajaan persekutuan Di negeri Kelantan Selain itu status pelanjutan insentif Pelaburan ke wilayah ECR oleh kerajaan persekutuan yang sebelum ini telah dilanjutkan untuk tempoh 2 tahun. Mohon pihak MITI, menteri pun sedang menghitung hari dan Maida jelaskan ini kerana pakej insentif ini amat penting dalam menarik pelaburan baharu dan mengembalikan momentum ekonomi di wilayah ICR. Dalam konteks Bacok pula, kawasan ini mencerminkan realiti sosioekonomi luar bandar yang sedang bergerak dari ekonomi tradisional ke ekonomi baharu dengan kedudukan strategik antara kota baharu dan juga pelabuhan Tok Bali. Bacuk berpotensi menjadi hak pertumbuhan baru yang menggabungkan kestarian alam sekitar dengan pembangunan ekonomi rakyat. Potensi besar wujud dalam sektor pertanian moden, perikanan bernilai tambah, pelancongan pesisir pantai, pendidikan tinggi dan keusahawanan uh, luar uh, bandar. Tuan, uh, Puan yang dipertua sebagai penutup, kejayaan sebenar Belanjawan 2026 bukan diukur pada defisit atau pertumbuhan KDNK semata-mata tetapi kesejahteraan sebenar rakyat di setiap daerah dan juga desa. Belanjawan yang baik bukan sekadar dokumen perbelanjaan tetapi instrumen polisi pembangunan untuk memperkukuh ekonomi rakyat, memperbaiki sistem dan memulihkan kepercayaan kepada keadilan dasar negara. Baco akan terus memainkan peranan sebagai suara rakyat di luar bandar, menuntut pembangunan yang seimbang dan berhemah tanpa menolak tanggungjawab bersama membina Malaysia yang lebih adil, makmur dan berdaya tahan. Baco, sebelum akhir, setuju tak bacu bahawa potongan yang digunakan untuk LRT Pulau Pinang sebanyak 17 bilion ditukar ke LPT3 untuk Negeri Kelantan. Setuju atau tidak? Itu sila masukkan dalam ucapan saya dan saya minta Menteri memberikan penjelasan kerana kita jelas dalam anggaran perbelanjaan DE itu ada peruntukan yang sangat besar di bawah MOT. Sedangkan jelas disebut projek LRT di RRT Mutiara yang dibangkitkan oleh yang berhormat larut. Jadi kita minta penjelasan di pihak kerajaan. Prioriti di antara keperluan uh, menangani trafik di Pulau Pinang itu juga keperluan menangani uh, trafik di pantai uh, timur. Puan Speaker, pembangunan hendaklah menyeluruh dan kemakmuran hendaklah dikongsi bersama. Sekian daripada baju. Terima kasih Puan Pertua.